Kerajaan mengumumkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di penjara Reman dan kuartus penjara di Pulau Pinang bermula 15 Oktober. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata langkah itu dibuat selepas mendapat nasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia bagi mengawal penularan wabak itu dalam komuniti. Pelaksanaan PKPD ini membolehkan pergerakan keluar masuk di kawasan tersebut dapat dikawal dan memudahkan pelaksanaan ujian saringan COVID-19 dilaksanakan. Jumlah keseluruhan individu terbabit adalah seramai 2,830 orang yang merangkumi 2,306 banduan, 304 staf penjara dan keluarga mereka yang mendiami kuartus dan 220 staf penjara dan keluarga yang tidak mendiami kuartus.